Murid dunia waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah malam ni kita meneruskan perbincangan kita tajuk Quranic Arabic kita menggunakan buku yang kedua, Unlocking the Words of the Quran bagi yang belum ada minta pihak organizer kita Persatuan Wanita Islam Prihatin share lah kalau yang belum. Tapi kalau yang sudah, alhamdulillah dah ada, boleh buka lah dan tengok buku yang kedua, Unlocking the Words of the Quran, seperti mana yang kita gunakan pada minggu lepas. Pada minggu lepas, kalau masih ingat kita menggunakan buku yang sama, Unlocking the Words of the Quran. Kita nak unlock, kita nak dedahkan, maknanya 10 perkataan yang paling kerap digunakan, the most commonly used, dan 3 terbagi 3 macam biasa, ada noun, ada kata nama, ada verb, kata kerja, dan ada partikel. Dan kita sudah mula dengan menyebut mukaddimah dia, ayat yang ke-17, surah yang ke-54, walaqad yassarnal Qur'an azlil zikri, surah Al-Qamar 54 ni, surah bulan. Walaqad, dan demi sesungguhnya, waw itu adalah partikel untuk sentence connector, penyambung. Waw makna dan di sini. Laqad, demi sesungguhnya, sama la dan qad, semuanya adalah kita panggil partikel untuk emphasize, jadi di terjemahan dia pun we have certainly, we have certainly, walaqad, dan demi sesungguhnya kami telah yassarna, kami telah mudahkan Al-Quran itu untuk zikir. Zikir dengan makna remembrance, ingat. Zikir dengan makna dipelajari, zikir juga dengan makna dibaca. Jadi Quran ni nak dibaca siapa saja, bangsa mana pun, kalau dia belajar Quran betul-betul, dia boleh baca dengan baik. Dia boleh menyebutnya dengan baik, kemudian dia boleh mengingatnya dengan baik, dan dia boleh memahaminya dengan baik, dan sudah tentu yang pertama boleh baca, sebab baca pun boleh pahala dah. Yang kedua, kita cuba faham, kerana dengan memahami kita dapat mesej yang Allah turunkan. Nombor 3, kalau kita boleh menghafal, mana kita boleh gunakannya dalam bacaan solat kita. Alhamdulillah, itu dia punya makna kepada zikir. Dan kita sudah detailkan pada minggu lepas, dia punya verbnya di sini, kata kerjanya adalah yassara. Asalnya yassara. Bila dia bergabung dengan na, di belakang na, yassara, dia jadi yassarna. Kita tak boleh kata yassarona, yassarna. Kami telah mudahkan. Kami itu siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila pelakunya datang, selepas kata kerja, selepas verb, maka pelaku domir tu, ataupun pronoun tu, kita panggil dia sebagai pelaku lah, yassarna. Na tu kami. Kami telah mudahkan. Apa yang kami telah mudahkan? Al-Quran. Dibaca dengan fathah, Al-Qur'ana. Kerana dia adalah objek. Dan objek yang ada alif lam di depan tidak boleh ditanwin. Al-Qur'ana. Tak boleh baca Al-Qur'anan, tak boleh. Kerana ada alif lam di depan. Either or. Kita nak pilih alif lam di awal ataupun tanwin di akhir. Li zikri, untuk diingati. Kalau masih ingat, asalnya li az-zikri. Li az-zikri, ada alif. Tetapi alif itu sudah dihazaf. Kerana alif itu tidak berfungsi lagi lah. Jadi bila tidak berfungsi, maka dihazaf saja. Li zikri. Asalnya ada alif. Lam dikekalkan. Fahal min muddakir. Fa, maka hal, adakah di sana? Is there? Is there anyone who will remember? Min muddakir. Muddakir adalah orang yang berusaha untuk mengingati, mempelajari, mengambil pengajaran. Muddakir. Sebab apa muddakirin? Kerana datang selepas partikel, partikel preposition min. Ada 9. Min salah satu. Min, ila, min daripada.
ya, ila kepada, ya, an tentang ataupun perihal, about something, ya. Min ila an ala di atas, ya, min ila an ala fi, ya, di dalam ataupun pada, ka seperti, li, ya, untuk, ya. Kemudian kita ada ma'a, ya, ma'a ataupun rubba, ya. Rubba maknanya ramai daripada, ya, rubba qari'il Quran, berapa ramai orang yang baca Quran, wal Quranu yal'anuhu, tetapi Quran melaknatnya kerana dia tidak berusaha untuk memahaminya. Okey, ya, kita dah sebut apa ni ayat ni pada minggu lepas. Kalau ada apa-apa soalan, ya, ayat ni kalau ada, manalah tahu, ya, ada yang baru join malam ni nak tanya apa-apa silakan, ya, ataupun yang lama ke nak tanya boleh aje. Ustaz, ini buku yang mana Ustaz? Buku yang nombor 2. Buku nombor 2. Ya, buku nombor 2. Unlocking, ya. Kita tunjuk. Unlocking. Ya, ni buku ni, Unlocking the Words of the Quran. Ya, buku yang kedua lah, ya. Buku yang pertama buku yang paling nipis, ya. Ni buku yang pertengahan, ya, yang sedang-sedang. Okey, ya, ada lain apa nak tanya, ya, tentang ayat ni, surah 54, surah Al-Qamar, ya. Dan ayat walaqad yassarnal Qur'ana lizikri fahal min muddakir diulang 4 kali dalam surah ni. Ya, dalam surah 54 ni diulang 4 kali. Ya, bermula daripada ayat yang ke-17. Ya, nanti ada ayat yang ke-22, ya, dan seterusnya ada lagi diulang. Maknanya Allah nak bagi tahu bahawasanya tak peduli kita daripada bangsa apa sekalipun, ya, kita punya mother tongue kita bahasa apa pun, semua orang, ya, ada peluang, ya, dan ada kemampuan, ya, untuk membaca Al-Quran dengan baik, memahami maknanya dan menghafalnya juga, ya, untuk kita baca, ya, di dalam solat. Okey, ya. Kalau tak ada soalan, kita teruskan kepada kita punya perbincangan yang lain, ya, bagi yang baru masuk, ya. Ini huruf-huruf kita sudah biasa, ya. Kemudian baris, ya, tanda. Ya, ada dhammah sekali lagi, ya, mungkin ada yang terlepas pandang, dhammah, ya, dhammah. Kita panggil dhammah, ya. Kemudian kita ada fathah. Cuma dia punya H tu hilang, ya. Tambahlah dhammah, ya. Ataupun kalau kita bagi bunyi dhammatun, ya, fathahatun, fathah, dhammah, ya, baris depan, fathah baris atas, kasrah baris bawah, ya, sukun tanda mati. Ya, kemudian kita ada tanwin dhammah. Ya, kalau dhammah untuk kalau ada alif lam di depan macam tadi kan, ya, kita ada apa tadi, ya, kita ada perkataan Al-Quran. Kalau Al-Qur'ana, ya, fathah, ya, kalau dia tak ada alif lam di depan kita tanwinkan, ya, Qur'anan. Ya, kalau alif lam Al-Qur'anu dhammah, Al-Qur'ana fathah, Al-Qur'ani kasrah, Al-Quran sukun. Ya, kalau kita waqaf. Tapi kalau kita buang alif lam di depan, ya, kita gunakan tanwin dhammah, ya. Jadi ada tanwin dhammah. Ada fathah, tanwin fathah. Ada kasrah, tanwin kasrah, ya. Jadi kalau Quran, Qur'anun tanwin dhammah. Qur'anan tanwin fathah. Qur'anin tanwin kasrah, ya. Syaddah, ya, untuk sesuatu yang diulang 2 kali. Ya, kalau nun 2 kali, maka double nun lah, itu syaddah. Ya, yang lain-lain ni tak ada apalah, ya. Kita ada alif maddah, ya, alif yang panjang ataupun ada baris, ya, kita panggil alif dagger, ya. Ataupun, ya, ada alif maksurah. Alif maksurah dia bentuk macam ya tetapi tak ada titik. Alif maksurah, ya. Kemudian kita ada tak marbutah, ya, tanda muannas, ya, tanda feminin, tak marbutah. Kemudian kita ada hamzah, ya, yang kita panggil sebagai hamzah qata'i, hamzah qata'. Ya, itulah, ya, antara tanda-tanda, ya, yang kita kena ingatlah, ya, supaya bila kita bertemu nanti kita dah tahu dah, ya, tak marbutah, hamzah, alif maddah, ya, alif panjang. Ya, alif dagger dia tak ada alif tapi dia ada baris panjang saja, ya. Okey, kemudian apa lagi, ya, yang kalau kita boleh sebut, ni bentuk-bentuk ni kita dah tahulah, ya. Ini biasalah, ya. Maknanya setiap perkataan dalam bahasa Arab terbagi 3. Kita ada ismun, ya, ismun noun, kita ada fi'lun verb dan harpun, yakni partikel. 3 je. Sama ada sesuatu itu kata kerja, ya, verb,
ataupun dia kata nama, noun, ataupun dia partikel. Tak ada lain. 3 ni je ya. Ini pembahagian yang sudah bersetujui oleh para ulama Islam. Okey ya. Kita pergi kepada apa kita panggil ya, kepada contoh yang kita dah bagi contoh pada minggu lepas ya. Allah ya, contoh yang pertama. Kita ada 10 ya, ingat balik ya. Allahu. Ini perkataan yang paling banyak dalam Al-Quran. Allahu. Ya, Allahu. Kadang-kadang Allaha, kadang-kadang Allahi. Ya, Allahu dhammah lah. Allaha fathah, Allahi kasrah. Ya, mengapa tidak diberi tanda di sini? Sebab tiga-tiga tu boleh. Ya, jadi Allah dalam bentuk hu, ha dan hi ada ya 2899, hampir 2699, hampir 2700 kali disebut dalam Quran paling banyak Allahu. Ya, Allah tu maknanya Tuhan yang apa? Sekali lagi, Tuhan yang apa Kak Zainab? Tuhan yang disembah. Ya, Tuhan yang disembah ya. Jadi Tuhan yang disembah. Kalau Tuhan yang mencipta, nombor 3. Rabbun ya. Tuhan yang mencipta, Tuhan yang ya menjadikan, samalah ya, Tuhan yang mengatur, mengurus ya. Kemudian Tuhan yang memberi rezeki, itu Rabb. Jadi jangan tertukarlah ya. Kemudian kita ada Allazi untuk seseorang yang berjantina lelaki ya. Kita kata kalau Allah, Allahul Lazi. Ya, Allah, Allahul Lazi. Ya, Rabbul Lazi ya. Ar-Rabbul Lazi ya, ataupun Rabbiyal Lazi, Tuhanku yang tu merujuk kepada berjantina lelaki ya. Allah dimasukkan dalam kategori Al-Lazi juga. Ya, walaupun Allah ya bukan makhluk ya, sebab Allah tu pencipta. Ya, patutnya tak ada jantina lah, memang tak ada pun ya. Tetapi dikategorikan untuk mudahkan ya kepada maskulin Al-Lazi. Tak boleh Allati ya, Al-Lazi saja. Man ya, kita dah sebut man ada 2, satu man untuk tanya. Ya, man anta, siapakah kamu? Ya, ataupun man dengan makna whoever. Ya, jadi whoever ataupun the one who. Ya, siapakah yang macam kita kata ya, siapakah yang sudi ya untuk belajar Al-Quran? Man ya, siapakah ataupun sesiapa yang boleh ya, sesiapa yang. Tadi kalau soalan siapakah, tapi kalau untuk statement biasa ya, sesiapa yang puasa pada bulan Ramadan kerana iman dan kerana mengharap redha Allah ya, mudah-mudahan Allah akan ampun dosanya yang telah lalu. Jadi maknanya dia dalam bentuk kondisional ya. Sesiapa yang puasa pada bulan Ramadan, mana lelaki boleh, perempuan boleh ya, budak kecil, budak besar, orang tua dan sebagainya boleh. Man ya, ada 2 bentuk. Satu dengan makna siapakah, yang kedua sesiapa. Nombor 5 zalika, untuk ya maskulin juga, tetapi yang jauh ataupun untuk kita ta'zimkan. Ya, sebab tu Quran ya, ayat yang kedua suratul Baqarah, Alif Lam Mim zalikal kitab ya. Inilah kitab, bukan itu. Mana kitab tu dekat. Tetapi sebab apa dia guna zalika? Untuk mentakzim, untuk menunjukkan kebesaran dan kehebatan Quran tu. Ya, sebab dia mukjizat ya. Inilah kitab yang agung. Walaupun tak sebut perkataan agung di situ, tapi zalika itu ya memberi isyarat bahawasanya dia adalah sesuatu yang hebat ya, sesuatu yang dianugerahkan oleh Allah sebagai mukjizat yang kekal sampai hari kiamat ya. Ardun boleh makna bumi, boleh makna tanah. Yaumun ya, ataupun yauma atau yaumi ataupun yaumin, yauman, boleh belaka. Ya, tengok ayat ya dengan makna hari. Ya, kaumun ya, ataupun kaumun, kaumin, kauman ya. Itu merujuk kepada bangsa ya, ataupun kita panggil apa ya, orang lah ya. Satu kumpulan manusia. Kaumun ya. 8, yang ke-9 kita ada ayatun ya, dengan makna tanda ataupun ayat Al-Quran, ayat ya. Boleh juga makna ayat-ayat yang dicipta oleh Allah, macam bumi, langit ya. Apa sajalah di alam ni semua adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Kerana yang cipta tu semua adalah Allah. Yang terakhir kulun ya. Jadi kulun maknanya setiap, everything, every single thing. Ya, so kita ada 10 perkataan yang paling banyak disebut dalam Quran. Mana kalau kita dah dapat 10 ni ya, dah berapa persen daripada ayat Quran yang kita dapat. Ya, jadi maknanya campurkan semualah ya, campurkan semua ni.
Ya, 7 campur 4 campur 2 campur 2 ya. 7 campur 4 kita kata ya, dah 11 ya. 11 campur 3 kita kata ya, dah 14. 14 campur lagi 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Maknanya lebih kurang 22 atau 23% dah. Ya, almost 1/4 Al-Quran. 10 perkataan ni, 10 kata nama ni sudah merangkumi hampir 25%. Ya, 25% daripada ya perkataan di dalam Al-Quran. Kalau sini tulis 24%. Dia 10 ya kata nama yang kita belajar tadi. Kalau tuan-tuan dah hafal 10 ni, tuan-tuan sudah menguasai 24% daripada kata nama di dalam Al-Quran. Ya, 24%, hampir 25%. Jadi maknanya kita tambah-tambah saja lagi ya. Tu dia punya berita gembiranya ya. Jadi Ustaz harap tuan-tuan dah hafal yang 10 ni ya. Ulang-ulang balik. Allahu ya, Tuhan yang disembah. Allazi yang untuk lelaki. Rabb, Tuhan yang mencipta, yang mengurus, yang memberi rezeki. Man, siapakah atau sesiapa. Zalika ya, itu ataupun sesuatu yang agung. Ardun, bumi ataupun tanah. Yaumun, hari. Kaumun, bangsa ya. Ayatun, tanda. Sama ada tanda dalam bentuk ayat Quran yang dibaca ataupun tanda dalam bentuk ayat yang dilihat ya. Tanda-tanda kebesaran Allah. Dan ayatnya kulun. 10 dapatlah ya. Okey, ada apa-apa nak tanya 10 ni sebelum kita detailkan lagi tuan-tuan? Ada apa-apa ya? Dah pernah tanya tapi kotlah ada nak tanya lagi ya. Silakan. Ada apa tuan-tuan ya? Kak Zainab ada apa? Allazi dan zalika tu kedua-duanya abnormal noun satu cara. Ya, zalika sama, tak boleh baca zaliki, zaliku, betul. Dia abnormal ya, dan allazi pun sama juga, satu cara. Tak boleh baca allazi, allazu, allah, tak boleh. Ya, dua-duanya adalah noun. Ya, sudah tentu 10-10 ni semua noun kan? Ya, cuma allazi ya, dia memang sentiasa ada alif lam, tapi tak boleh baca 3 cara. Ya, kita senang nak tahulah dia noun kan sebab ada alif lam. Macam zalika ni kita tak nampak dia tu noun tapi dia adalah noun. Ya, dia kita panggil kata nama penunjuk. Ini, itu, ya. Ini dan itu. Itu kata nama penunjuk kita panggil. Ya, kata nama penunjuk, ya. Ini kalau dekat haza, kalau jauh zalika. Cuma di sini zalika digunakan untuk mentakzim. Ya, macam Ustaz sebut pada tuan-tuan dalam grup WhatsApp tadilah, ya. Jadi bila Syarin ia sebut jazakallahu khairan, boleh. Ya, dari segi noun, ada segi grammar, betul jazaka sebab lelaki. Mudah-mudahan Allah membalasmu kan. Tapi kalau kita sebut jazakum guna plural lagi bagus. Dari segi grammar nampak macam salah lah. Ya, sebab seorang kita guna kum kan. Ya, pasal apa kita guna kum, ya? Kerana kum itu yang pertama untuk takzim, untuk membesarkan dia, untuk menghormati dia. Ya, dan untuk apa kita panggil, ya? Untuk bercakap dari segi apa kita panggil sesuai dengan konteks. Sebab tu kita sebut assalamualaikum. Ya, selalu kita tak perasan, ya. Assalamualaikum untuk seorang. Patutnya assalamualaika. Ya, jadi Ustaz, tuan-tuan boleh faham yang ni, ya. Assalamualaikum tu patutnya untuk plural. Sedangkan kita pergi jumpa dengan kawan seorang je, kita kata assalamualaika kalau dia lelaki. Assalamualaiki kalau dia perempuan. Assalamualaikumah kalau dia dua orang. Assalamualaikum untuk ramai lelaki kan. Tapi pasal apa kita guna assalamualaikum untuk perempuan, untuk lelaki, ya, untuk dua orang, untuk tiga, untuk ramai, sebab apa? Ya, sebab dia dah jadi lafaz umum. Ya, dan assalamualaikum tu kalau untuk seorang pun, ya, dia ada makna memuliakan, menghormati. Jadi kalau assalamualaikum guna kum, ya, jazakum pun boleh gunalah. Ya, untuk hormat juga. Ya, sebab tu bila apa kita panggil, ya, macam sekarang ni kita didatangi oleh bekas mufti Mesir, ya. Bekas mufti Mesir ni dah datang sejak daripada 18 hari bulan minggu lepas lagi. Ya, 18 hari bulan, ya, dan sampailah ke hari ni, ya. Tadi program di UIA, semalam program di UM, ya. Alhamdulillah Ustaz pun sempat hadir. Ya, sebelum tu hari Isnin kita ada program di Concord Hotel, ya, disponsor oleh Kerajaan Negeri. Kemudian sebelum-sebelum tu di Masjid Negeri pun ada, ya. Jadi makna nak bagi tahu bahawasanya mufti bekas mufti Mesir, ya, Profesor Dr. Ali Jumaah datang.
Jadi kalau pelajar-pelajar Mesir kenal lah dia, ya. Di Malaysia pun sebenarnya terkenal dia. Ya, selalu disebut, ya. Kalau apa kita panggil? Kalau dia datang dan orang tanya soalan sebagai contoh, ya. Jadi orang tanya, ya, jazakum, ya. Bila dia jawab, ya, orang nak sebut terima kasih, orang tak kata jazakallah. Orang kata jazakumullah, gunakan plural untuk menunjukkan hormat kita pada dia. Ya, sebab dia orang yang senior, ya. Umur dekat 90 tahun, 80 lebih lah, ya. Dan ilmu dia punya apa sumbangan kepada dunia, ya, dalam fatwa, dalam macam-macam. Jadi macam itulah, ya, kita gunakan kum tu bukan sekadar untuk plural tetapi juga untuk memuliakan. Ya, jadi ni bentuk-bentuk yang kita sebut dalam balaghah lah, ya. Balaghah ni makna retorik. Dia bukan sekadar grammar saja. Ya, sebab tu bila kita bercakap bukan sekadar grammar. Dia lebih pada grammar lagi, ya. Sebab kalau grammar dari segi bahasanya betul, tak salah, ya, grammatically correct, ya. Tapi kita kata politically incorrect, dari segi sebab dia orang besar, ya, dia orang mulia, ya. Jadi kita sebut assalamualaikum, kita sebut jazakumullahu khairan, ya. Macam tu. Ada soalan silakan, ya. Kak Zainab okey, boleh faham? Ya, Kak Mariatun okey? Okey Ustaz, insyaAllah. Terima kasih. Sama, ya. Okey, ya. Kalau tak ada apa, ya, kita tinggalkan 10 ni, ya. Kita dah ambil contoh, ya. Allah dah bagi contoh, ya. Kita sebut suratul Ikhlas, ya. Ingat lagi tak suratul Ikhlas makna surah apa? Ikhlas di situ bukan makna ikhlas tu, ya, buat kerja tu ikhlas, bukan, ya. Surah Ikhlas ni menunjukkan surah apa ni? Sebenarnya surah apa? Perkataan lain untuk ikhlas kat situ apa kita sebut minggu lepas? Tuan-tuan. Surah apa, tuan-tuan? Ya. Qul huwallahu Allah. Surah Tauhid, apa? Ustaz. Tentang tauhid. Suratul Tauhid, ya, tentang tauhid, ya. Di mana tauhid tu? Yang perkataan ahad tu. Ya, qul, katakanlah wahai Muhammad, perintah kan? Huwallah, dialah Allah, ahadun, ya, yang esa, yang satu-satunya. Tidak ada Tuhan lain, ya, melainkan dia. Itu sebab tu dipanggil suratul Tauhid, ya. Ikhlas tu mana kita bersihkan Allah itu daripada diserupakan dengan makhluk, tak boleh, ya, kerana Allah adalah Allah pencipta. Dialah Allah, ya, Allahus Samad, ya, Allah yang bergantung segala sesuatu padanya, ya, the sustainer, the self-sufficient master, ya. Whom all creatures need, ya. Mana Allah ini yang semua makhluk, ya, need, memerlukan. Kita bergantung pada Allah, kita doa pada Allah, kita mengadu pada Allah, kita minta tolong pada Allah, ya. Sebab tu Allah tu As-Samad, ya, As-Samad. Jadi manusia tak ada As-Samad, boleh panggil Abdus Samad. Jadi Ustaz Somad tu kita selalu panggil Abdus Somad lah, nama betul dia, ya, nama penuh dia. Sebab yang As-Samad tu Allah. Yang maknanya hamba kepada Allah yang bergantung segala sesuatu kepadanya. Tuan-tuan kena ingat perkataan tu. Bergantung segala sesuatu kepadanya. Mana bergantung semua makhluk kepada Allah. Itulah As-Samad, ya. Jadi mana kalau kita nak doa, doa pada Allah. Nak mengadu pada Allah. Nak minta pada Allah. Sebab Allah yang memberi, Allah yang Maha memberi. Ya. Boleh tak kita bincang dengan manusia? Boleh, ya, tapi kita kena tahu di sebalik perbincangan kita tu yang memberi adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau macam tu senang kerja kita, ya, tak payah kita ragu-ragu. Kerana apa? Kerana Allah yang Maha Kaya, Allah yang Maha memiliki, ya. Kita minta dengan Allah, ya, kalau memang layak kita untuk dapat, Allah akan bagi. Ya, kadang-kadang kita memang layak, ya, tetapi the timing is not right. Allah tak bagi kita sekarang. Allah bagi untuk masa akan datang. Macam Ustaz selalu sebut kes haji lah. Ya, jadi ada orang yang nama dah naik tapi tak pergi sebab pandemik. Ya, tahun 2020 nama dah naik tak boleh pergi. 2021 tak ada haji. Ya, 2 tahun tak boleh pergi. Tahun lepas 2022 nama tak naik pula. Tahun ni 2023 baru naik nama. Ya. Jadi bila dia dapat tu menangis dia. Ya, kita pun tanya sebab apa pak cik, sebab apa menangis? Sebab dia kata kalaulah tahun 2000 saya pergi, 2000 tu saya tak bersedia lagi, dia kata. Ya, walaupun fizikal saya lebih kuat, tetapi dari segi knowledge, dari segi persediaan mental dan fizikal, spiritual belum lagi. Banyak lagi doa-doa yang saya tak hafal, ya, banyak lagi kita kata persoalan berkaitan dengan hukum yang saya tak tahu lagi. Alhamdulillah, tahun 2000 patutnya saya pergi, Allah buat supaya saya tak pergi tahun tu. 2001, 2002, 2003, 3 tahun. Ya, saya pergi kursus, saya dengar YouTube, saya tanya soalan, saya baca dan sebagainya.
Alhamdulillah, ya, tahun ini tahun 2023 saya lebih bersedia dari segi mental dan spiritual. Nampak tuan-tuan? Ya, dia layak pergi, dia ada duit, ya, tetapi Allah tangguhkan. Kerana Allah tahu, ya, dia belum layak pergi. Ya, walaupun namanya dah naik tapi dia belum layak sebab persediaan ilmu, ya, dan persediaan spiritualnya belum ada lagi. Alhamdulillah tahun 2023 namanya naik, dia pergi dengan lebih kita panggil bersedia, ya. Itu yang kadang-kadang kita kata bukan mesti kita layak dari segi duit, ya, dari segi kesihatan saja. Kadang-kadang dari segi ilmunya sebab belum bersedia. Ya, dari segi apa lagi kita kata? Dari segi spiritual, ya, belum bersedia. Sebab tu Allah tak bagi pergi lagi. Ya, walaupun nama naik tapi tak boleh. Ya, kerana apa? Kerana Allah yang Maha tahu. Ya, sebab tu kita bergantung pada Allah. Senang hati kita kalau macam tu, ya. Okey, lam yalid wa lam yulad kita dah sebut, ya. Allah itu yalid, ya, lam, ya, dia akan menyebabkan kata kerja, ya, berbaris sukun. Lam yalid, asalnya yalidu. Tapi masuk lam di depan, ya. Lam tu penafian kan? Ya, lam tu kita denikan sesuatu, ya. Lam yalid. Ya, tak boleh baca lam yalidu, tak boleh, ya. Lam saja dia akan menyebabkan verb tu sukun. Walam yulad, ya, yulad sama juga. Asalnya yuladu, sekarang jadi yulad. Ya, cuma yalid dalam bentuk dalam bentuk aktif, yulad dalam bentuk pasif. Ya, yalid dia lahirkan. Yulad dia dilahirkan. Ada beza. Yalid dia yang melahirkan. Ya, kalau yulad dia dilahirkan. Ada bezalah. Yalid dia melahirkan, maknanya dia ada anak. Ya, tapi bila kita terjemah kita kata, ya, cuba tengok, ya, he has never had offspring. Ya, maknanya dia tak pernah melahirkan, maknanya dia tak ada anak. Walam yulad, ya, nor was he born, ya, maknanya dia pun tidak dilahirkan, maknanya tak ada mak bapak lah. Sebab tu bila kita terjemah, ya, Allah itu tidak ada anak dan tidak diperanakkan, maknanya Allah tak ada mak bapak. Ya, in other words, Allah tak ada parents dan Allah tak ada offspring, tak ada anak. Ya, tu dia punya penggunaan lam bila dia masuk kepada kata kerja, ya, sama ada verb tu dalam bentuk aktif, ya, ataupun pasif, dua-duanya disukunkan. Hujungnya dua-dua sukun, ya. Lam yalid wa lam yulad, ya, dua-dua sukun. Okey, ya. Kemudian walam yakun lahu kufuwan ahad. Sekali lagi, walam yakun lahu, dan tidak ada, ya, lam yakun sama juga. Ya, kalau tadi yalid, ini kemudian yulad, ya, yulad, ini yakun. Ya, sukun juga, ya. Tetapi sukun tu tak ditulis kerana dia bersambung dengan lam. Ya, bila dia bersambung dengan lam, nun tu tidak disebut, tidak dilafazkan, ditulis tetapi tidak dilafazkan, ya. Jadi sebab tu kita sebut walam yakul, seolah-olah nun tu tak ada. Ya, kita idghamkan dia dengan lam. Sebab nun mati bertemu lam, ya, kita idghamkan dia. Ya, walam yakul lahu. Ya, walam yakun lahu, ya, kita gabungkan dia. Ya, dan ikhfa jugalah, ya. Sebab kita sembunyikan nun tu. Kita ikhfakan dia, sembunyikan nun tu, ya. Kita gabung dan kita sembunyikan dia. Tu secara umumnya lah. Itu dari segi bahasanya. Walam yakul lahu, ya, macam nun tu tak ada. Jadi kalau dari segi bahasa kita kata ikhfa lah, ya. Jadi kita sembunyi, ya, dan kita sebut lam tu dua kali, ada syaddah. Syaddah kita dah sebut tadi, maknanya dua kali lam tu, ya. Lahu baginya kufuwan, ya, kufuwan bandingan, ya, ataupun sesuatu yang boleh dibandingkan, ahad. Tidak ada sesuatu pun yang sebanding dengan Allah, tak ada. Ya, yang sama, jangan kata yang sama, kurang sikit pun tak ada. Kurang banyak, ya, sebab tak ada Tuhan lain. Walaupun dia mengaku sebagai Tuhan, Firaun, tapi dia tak berkuasa, ya. Dia pun sakit, dia pun mati. Dia pun tenggelam, ya, dalam the great bitter lakes. Okey, ya, itu cerita suratul Ikhlas kita dah sebut, ya. Kalau ada apa-apa pertanyaan, ada baris-baris yang tuan-tuan nak tanya, silakan sekali lagi kalau ada. Qul huwallahu ahad, ada apa? Kalau ada? Tak ada, ya. Kita pergi kepada Al-Lazi. Al-Lazi pun dah sebut, ya, huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Huwa dialah, ya. Huwa ni adalah ganti nama, ya. Dan dia juga apa Kak Zainab? Ya, huwa adalah, ya, noun yang tidak boleh dibaca dengan tiga cara. Dia adalah, ya, abnormal noun. Huwa sentiasa huwa.
Tak boleh huwu, huwi, tak boleh. Dia sentiasa huwa. So dia not a noun tapi abnormal. Tak boleh baca 3 cara, boleh baca 1 cara saja. Kalau allazi pun sama juga, ya. Cuma huwa ni ganti nama. Allazi, ya, dia adalah kata nama isyarat. Ya, dia nak sambung cerita, ya. Dia bukan isyarat lah, ya, kata nama kita panggil, ya. Kalau hazahzi itu ismul, ya, kita panggil macam ismul isyarah, ya. Kata nama penunjuk kan, isyarat. Allazi ni dia nak sambung cerita. Ya, dia panggil kata nama mausul dia panggil, ya. Apa ni, isim mausul. Nak sambung cerita. Dialah Allah yang khalaqa, telah mencipta lakum bagi kamu ma fil ardi jami'ah. Apa yang berada di atas muka bumi ini semuanya keseluruhan Allah jadikan jami'an, ya. Sebab tu ya, tuan-tuan kena hafal lah perkataan jami'an ni. Jami'an maknanya semua kita, all of us. Macam orang doa kan, dia jumpa kita. Dia kata moga-moga, ya, moga-moga apa kita panggil, ya, moga-moga Kak Zainab sihat. Ya, jami'an insya-Allah kita kata, jami'an kita sebut, ya. Mudah-mudahan bukan saya saja, jami'an mana all of us. Ya, jami'an. Kita biasakan guna macam tu. Dan dia sentiasa dibaca jami'an, ya, dalam konteks tadi. Ya, kita kata mudah-mudahan apa ni orang belanja kita kan, ya, kita pergi restoran, ya, nak makan ada orang belanja. Ya, ataupun nak bayar orang belanja, ya. Kita kata mudah-mudahan rezeki, ya Allah tambah rezeki kamu insya-Allah, ya. Jami'an, dia pun doa juga. Dia kata bukan saya saja, semua kita insya-Allah. Jami'an. Ya, itu biasa orang guna dalam perbualan lah, ya. Sehat jami'an insya-Allah, ya. Apa ni, rezeki murah jami'an insya-Allah, pandai jami'an insya-Allah, ya. Dia kata apa, cucu baru ni apa SPM dapat berapa, ya. SPM dapat alhamdulillah 10A. Ya, pandai cucu, mudah-mudahan berjaya masa depan jadi anak soleh solehah. Jami'an insya-Allah kita kata. Mudah-mudahan bukan cucu saya saja, cucu tuan Haji, puan Hajah dan sebagainya macam tu. Ya, itu adab kita lah, ya. Bila orang doakan kita atau keluarga kita balikkan balik. Jami'an insya-Allah. Jami'an insya-Allah, ya. Kak Mariatun okey, ya. Cuba sebut jami'an insya-Allah. Jami'an insya-Allah. Jami'an insya-Allah. Maknanya apa tadi? Jami'an insya-Allah. Jami'an. Maknanya semuanya atau semua kita. Semua kita, ya. Ustaz bagi 3 contoh tadi kan. Yang pertama contoh jami'an tu bila orang doakan kesihatan kepada kita. Ya, yang kedua bila orang doakan murah rezeki kepada kita. Yang ketiga, orang doakan, ya, apa ni, kecerdikan, bijak kepada cucu kita. 3 contoh saya bagi. Dan kita jawab jami'an insya-Allah, jami'an. Ya, mudah-mudahan bukan saya saja sihat, semua kita insya-Allah. Ya, bukan saya saja murah rezeki, kita semua insya-Allah. Bukan cucu saya saja yang pandai, yang cerdik, ya, cucu kita semua, anak kita semua, ya. Jami'an insya-Allah, tuan-tuan jangan lupa salinlah, ya, tulis. Sebab bila kita tak tahu pun nak jawab orang doa, jami'an insya-Allah. Jami'an insya-Allah, ya. Jami'an tu keseluruhan. Dia boleh juga kata ma'an. Ma'an tu maknanya sama-sama kita. Tapi jami'an tu lagi, ya, lagi komprehensif. Okey, ada soalan tentang jami'an kalau nak tanya. Ada apa? Kalau ada tuan-tuan, ya. Tuan-tuan jangan diam. Kalau diam Ustaz tak tahu tuan-tuan punya respon. Boleh ke tak boleh? Faham ke tak? Ya. Kalau ada apa silakan. Dia masculine noun. Dia bukan maskulin saja, ya. Sebab kalau cucu kita perempuan, ya, jadi dia komprehensif, masculine and feminine, dua-dua sekali. Ya. Jadi kalau kita puji apa kita panggil, ya, ada orang kawan perempuan kita, kawan Kak Zainab contoh. Ya, ada Kak Mariam contoh. Dia jumpa Kak Zainab, dia pun dia kata Kak Zainab dengar kata tak apa sihat, ya. Mudah-mudahan Allah bagi kesihatan. Kak Zainab pun nak doakan Kak Mariam tadi. Ya, macam mana kita kata? Jami'an insya-Allah. Maknanya bukan sekadar untuk lelaki, untuk perempuan masuk juga. Untuk budak kecil, untuk orang dewasa, orang pencen, semua coverage dia lagi besar tuan-tuan. Ya, sebab tu kita kata jami'an bukan lelaki saja, perempuan juga untuk budak kecil, budak dewasa, ya, orang dewasa, bukan tertentu kepada lelaki saja, tidak, semua. Okey, ada apa lagi? Silakan. Ada apa? Ya, ada apa? Tuan-tuan dan perempuan, jangan malu tanya, ya. Kak Lis, ada apa Kak Lis? Jangan tunggu sampai Ustaz panggil tuan-tuan, ya. Sila jawab. Tak ada Ustaz. Okay, Faham ini sebenarnya
jami'an ya, kali pecahkan jadi jami ada ya'an tapi root wordnya jim mim ain gitu kali pecahkan, betul kan? Betul. Tapi kalau jadi kata nama ya, jadi noun jami'an. Ya. Jami'an karena ada ya itu. Jadi kalau kita baca jam'an tu biasa merujuk pada solat berjamaah. Ya, jam'an, ya, jam'an, ya. Ataupun kita sebut selalu apa kita panggil ya, makbulan ataupun mutakabbalan, ya. Orang Arab selalu doa macam tu. Ya, dia doakan supaya solat kita apa kita panggil ya, kalau orang Arab biasa disebut haraman. Haraman, ya. Bila kita habis solat je, kita jumpa dia, kita jumpa kawan lama kan, ya. Dia pun datang, ya, assalamualaikum, waalaikumsalam, sebut tanya apa khabar semua. Dia pun kata haraman, ya. Maknanya seolah-olah dia doakan kita macam dapat solat ya berjamaah macam di Masjid Haram, ya, di tanah haram, haraman. Ya, itu orang Arab punya style lah, ya, bukanlah Nabi aja tak, ya, tapi itu perkataan yang selalu kita jumpa. Ya, haraman, ya. Kita pun kata jami'an insya-Allah boleh juga. Jami'an insya-Allah. Sama-sama kita. Ya, seperti mana engkau doakan aku dapat pahala macam solat di tanah haram, engkau pun dapat juga. Ya, sama. Jami'an semua kita. Semua yang ada kat situ jami'an. Kita doakan. Ya, sebab doa yang baik tu dia akan kembali kepada kita, tuan-tuan. Tak rugi, ya. Jami'an. Okey, ya. Summa kemudian. Ya, summa ni dia penyambung juga, dia sentence connector. Tetapi untuk menunjukkan kepada sesuatu yang berlaku setelah ya beberapa waktu. Dia bukan immediately, ya, dia bukan segera. Ya, jadi maknanya dialah Allah khalaqalakum yang telah mencipta bagi kamu apa yang fil ardi di atas muka bumi, apa saja atas muka bumi. Jami'an keseluruhannya. Summa ya kemudian istawa ilas sama. Kalau kita sambung summastawa. Ya, tapi root word dia istawa asalnya, istawa. Ya, istawa, ya. Ilas sama, ya. Kemudian Allah itu istawa. Ya, perkataan istawa ni ya biasa kita terjemahkan sebagai istiwa. Macam mana istiwa tu Imam Malik kata istiwa tu dipahamilah. Ya, jadi kalau Allah kata istiwa, istiwa lah, itu lebih selamat. Ya, kalau bahasa Melayu kita panggil bersemayam. Bersemayam. Macam mana tak payah tanya, ya. Kerana itu bukan layaknya kita untuk mempersoal. Bagaimana itu tak payah, ya. Maknanya biarlah ia menjadi apa kita panggil, ya, menjadi persoalan yang kita terima saja, ya. Allah istiwa lah. Bagaimana kata Imam Malik jangan tanya. Ya, as-su'alu, ya, soal. Ya, kalau nak tanya tu, ya, jangan tanya. As-su'al tak payah. Iman saja. Allah bersemayam sudah. Bagaimana jangan tanya. Ya, waktu bila tak payah. Ya, itu lebih selamat. Ya, sebab dia sifat Allah kan. Jadi kemudian istawa ila sama, ya, di sini kalau then he directed himself to the heaven. Ya, ke langit, ya. Bagaimana tak payah tanya. Fasawwahunna, kemudian Allah sempurnakan. Sawwahunna, Allah sempurnakan semuanya. Apa yang Allah sempurnakan semuanya itu? Sab'a samawatin. Ya, 7 langit-langit. Samawat itu adalah ya plural untuk feminin, untuk perempuan. Macam mana kita tahu ada alif ta di belakang kan? Kalau ya dan nun, waw dan nun itu untuk masculine. Tapi kalau alif dan ta, ya, macam nilah. Samawat, ya. Tuan-tuan yang tak ada buku boleh tengoklah. Kalau yang dah ada buku pun tak ada masalah, tengok di skrin, ya, sebab Ustaz highlight kan. Sab'a 7 samawat, ya, 7 langit. Boleh, ya? Okey. Ada soalan apa-apa silakan, ya. Kak Mazidah ada apa? Lama tak dengar suara. Ada soalan? Boleh faham? Okey Ustaz. Okey, ya. Batuk ke? Tak sihat lagi? Batuk lah. Ya Ustaz. Okey, ya. Apa ni? Mudah-mudahan Allah bagi kesihatan, ya, pada Kak Mazidah. Apa nak jawab? Jami'an insya-Allah. Jami'an insya-Allah. Macam itulah tuan-tuan. Itulah cara kita. Ya, bila orang doakan kita pun jawab jami'an insya-Allah. Sama-sama kita, ya. Semua cara sebut tu bagilah bunyi Arab sikit, ya. Dengan jami'an, ya. Jami'an insya-Allah. Sebab Arab dia tak panjang-panjang. Kita kata jami'an insya-Allah, ya. Bunyi Melayu sangat tu. Ya, jami'an insya-Allah. Ya, insya-Allah, ya.
InsyaAllah bunyi Melayu, insya-Allah, ya. Jadi dia ada bunyi Arab sikit. Sebab bila kita sebut tu biar macam kita sebut Al-Quran, ya, walaupun kita bukan orang Arab, ya, tetapi sebutan tu kita kena macam sebab tu kita kena ulang-ulang. Ya, kita lancarkan sebutan biar dia fasih. Ya, fasih sebutan dia, ya. Sab'a samawatin, 7 langit, wahwa, dan dialah Allah bikulli syai'in alim. Dialah Allah yang ya Maha mengetahui. Patutnya ayat ni macam mana? Wahwa alimun bikulli syai'in asalnya. Tetapi Allah nak letak alimun di belakang, ya. Kerana nak jaga dia punya rhyme, ya. Jadi itu Quran macam itulah. Walaupun alimun tu asalnya selepas huwa, ya, alimun tu di hujung ni patutnya selepas huwa ni. Patutnya wa huwa alimun bikulli syai'in. Tetapi boleh tak kita tarik alimun ke belakang? Boleh. Inilah, ya, kita kata flexibility bahasa Arab, ya. Dia sangat fleksibel, boleh ditarik ke depan, ke belakang, tengah dan sebagainya. Okey, ya. So tu selesailah, ya, contoh kita untuk tu Rabb. Kita pun dah bagi contoh, ya, pada minggu lepas. Kita ulang saja, Rabbis samawati. Pasal apa baca as-samawati, Kak Mazidah? Ya, pasal apa? As-samawati. Pasal apa tak baca Rabbis samawatu? Pasal apa? As-samawati. Sebab apa? Feminin kan? Ya. Dia memang feminin, tapi feminin tak menentukan baris bawah, baris atas. Apa sebab dia baris bawah? Second noun. Second noun? Ya, It's a second noun. dia adalah second noun, ya, as-samawat. Ya. Wal ardi, ya, wal ardi, ya. Wal ardi pasal apa baris bawah orang lain pula? Ya, Kak Abidah, ya, pasal apa al ardi itu baris bawah? Tuan-tuan, ya, yang nak jawab tadi, ya, apa sebab as-samawati dia second noun, tapi al-ardi tu, wal ardi, pasal apa dia baris bawah? Selepas fi, Ustaz. Selepas apa? Fi. Mana ada fi ni? Wal ardi. Tak, sebelum dia tu kan ada fi. Mana Ada. ada? Ayat Ni- yang mana? Tak. Ada Bukan tak ada fee. Tuan-tuan tak tengok skrin. Kalau- Tujuan Oh, Ustaz tunjuk skrin ni supaya tuan-tuan boleh tengok kat skrin. Oh, saya baca ayat yang pertama tu ada fi. Ma fil out. Oh, bukan ya. Sorry. Mana tuan-tuan? Kita dah pergi nombor 2 dah ni. Bukan Dia fil ardi second atas noun ni. Ustaz. Ni, Second ini noun kita juga. baca Rob ni. Tuan-tuan, buku tu untuk tambah-tambah. Ya, tuan-tuan kena tengok skrin. Itu tujuan Ustaz tunjuk skrin ni. Ustaz tahu tuan-tuan ada buku. Tapi nak tunjukkan skrin ni supaya Ustaz boleh tunjukkan tuan-tuan. Ustaz highlight. Nampak Ustaz highlight ni? Rabbis samawati wal ard. Ya, Rabbis samawati wal ard. Jadi kalau samawat tadi, ya, kat mana apa kita panggil, ya, samawatin ni, ya, Kak Mazidah tadi jawab yang ni samawatin ni, bukan, ya? Okay, sorry Ustaz. Sorry. Ya. Jadi balik pada ni wal ardi. Siapa nak jawab ni? Pasal apa al ardi ni dia kasrah, sedangkan dia bukan second noun. Mana second nounnya as-samawat. Pasal apa al ardi ni baris bawah? Siapa boleh jawab? Sifah bukan Ustaz? Kerana Dia sama apa? ada itu sifah. Dia bukan sifat. Sifat dia mesti ada sesuatu yang disifatinya. Rumah besar. Besar tu sifat benda rumah. Betul. Kat mana jadi sifat? Bukan sifat. Al-ardi bukan sifat. Aduh, satu lagi. Sebab mungkin dia Last, ikut Ustaz, last. as-samawat tu Ustaz. Sebab apa? Dia ikut as-samawat, Rabbi. Karena Wal- feminim. Dia ikut. Okey. Ya, tak apa. Karena Kejap. Bagi feminim Ustaz. kejap. Bagi Haji Syahri sekejap jawab. Kejap. Okey, ya. Haji Syahri ulang balik bagi jamaah lain dengar. Dia ikut baris as-samawati. Sebab Apa dia yang mungkin- menyebabkan dia ikut? Apa yang menyebabkan Sebab dia dia- boleh ikut? dia juga kepunyaan Rabbi. Dia second noun kepada Rabb. Ya, okey. Tapi dia tak kat situ tak nampak lah kan, ya, sebab Rabb tu tak disebut kat situ. Rabb disebut pada samawat. Apakah yang menyebabkan al-ardi tu memang betul, ya, dia ikut samawat. Apakah yang melayakkan dia untuk ikut samawat tu? Sebab ada apa kat situ? Wow. Ada wow. Yes. Ada waw tuan-tuan. Satu je, ada huruf waw tu. Ya, pasal bila ada huruf waw, tuan-tuan tengok. ada Bila ada huruf waw, ya, bila ada huruf waw tu, baris the first noun tu, noun yang depan tu, samawat ni second noun kepada Rabb, betul?
Jadi bila ada waw tu dia akan ikut depan tu. Ya, yang menyebabkan dia boleh ikut sebab ada waw tu. Ya, maknanya Tuhan yang mencipta 7 langit-langit dan Tuhan yang mencipta bumi. Ya, sebab Rob tu berulang tu, tapi Rob kita tak nampak kat situ. Rob tu tak perlu tulis lah. Sebab apa tak perlu tulis? Sebab ada waw. Tapi maknanya Tuhan yang mencipta semua langit dan Tuhan yang mencipta bumi. Oh, dah Jadi keluar sebab kan? ada- Dia mau tidur sana. sebab ada waw tu, ya. Sebab ada waw tu, ya, menyebabkan apa ni al-ardi tu baris dia sama dengan as-samawat, sama. Ya, ada soalan? Silakan. Ya. Waw tu, tuan-tuan kena perhati waw tu. Ya, kalau dia juga apa kita panggil, ya, didahului oleh noun lain, dia akan sama. Ada soalan? Tuan-tuan, dapat? Okey, Kak Abidah, okey. Ya, faham Ustaz. Okey, ya. Jadi asalnya Rabbis samawati wa Rabbil ardi. Memang tu asal dia. Tapi Rabb pada al-ardi tak ada, tak ditulis. Kerana cukup letakkan waw saja. Bila waw tu datang, maka tanda baris as-samawati, ya, diambil juga oleh al-ardi, ya. Jadi diikut saja. Ya, kita panggil tabi'. Tabi' tu maknanya follower, dia akan follow saja. As-samawat baris bawah, al-ardi akan ikut baris bawah. Dia macam sifat tapi dia bukan sifat. Mana ada sifat kat sini? Tak ada, ya. Okey, ya. Apa Kak Liz tadi nak cakap apa Kak Liz? Dah ini Ustaz, dah terjawab. Okey, dah terjawab. Okey, terima kasih. Okey. Tak, Jadi dia bukan ya. isim mausul. Isim mausul al-lazi. Al-lazi isim mausul. Ya. Tuan-tuan pergi balik al-lazi tadi. Nombor 2 tadi, ya. Nombor 1 kita ada Allah, nombor 2 al-lazi kan. Jadi al-lazi tu yang isim mausul tu, ya, penyambung cerita. Kat sini tak ada penyambung cerita. Sini hanya ada penyambung kata, ya, ataupun penyambung ayat. Ya, waw tu lah. Kita panggil sentence connector. Ya, kalau al-lazi sambung cerita. Ya, waw, ya, dia kita tak panggil penyambung cerita. Kita panggil dia penyambung ayat saja. Maknanya ada 2 ayat. Rabbis samawati wa Rabbil ardi, kita gabungkan, kita buang Rabb, kita ganti dengan waw saja. Ya. Wa ma bainahuma, dan apa yang, ma di sini ma apa yang, ma allazi. Ma di sini maknanya allazi, ya. Wa ma dan apa yang tu apa dia? Apa yang tu allazi lah. Ya, bainahuma, baina antara huma kedua-duanya. Kedua-duanya tu merujuk kepada mana? Merujuk kepada as-samawat dengan al-ardi. Ni, huma ni. Huma ni merujuk kepada as-samawat dan al-ardi. Wa ma bainahuma, dan apa yang di antara kedua-duanya. Ya. Jadi apa ni? Apa kita panggil, ya? Dia punya ganti nama lah, ya. Dia punya hu kan. Kalau 1 hu, kalau 2 huma. Ya. Okey, ada nak tanya apa-apa? Pronoun ya Ustaz. Apa dia pronoun, betul. Okey, apa lagi? Ya. Ustaz, itu Ya. apa yang ma tu ini termasuk ma mausuf ya Pak Ustaz? Tak, ma ni adalah ma mausuliyah. Mausul. Ma allazi, allazi. Dia ma mausul. Ma Okey. tu makna allazi, maknanya yang, apa Ya, yang apa yang. Ya. Tuan-tuan bila terjemah, tuan-tuan boleh dapat. Wa Rabbi. Ustaz terjemah balik. Tuan-tuan dengar terjemahan Ustaz. Tuan-tuan jangan tengok dulu bawah tu. Bawah tu dia membantu, ya. Tetapi final say dia Ustaz yang bagi. Tuan-tuan, sebab tu tuan-tuan ikut kelas Ustaz. Tuan-tuan kena dengar apa Ustaz cakap, ya. Rabbis samawat, Tuhan yang mencipta as-samawat, ya, seluruh langit, sekalian langit, 7 tu. Walaupun tak sebut 7 tapi dah faham lah, memang 7. Kat mana kita tahu tadi? Ya, kita dah jumpa perkataan tadi dah, ya. Sebelum tu tadi kan kita dah jumpa dah. Ya, jadi cukuplah bila kita dah jumpa tu sudahlah, ya. Jadi ayat yang ke berapa tadi, ya? Ayat yang kita jumpa ni. Ya, ayat yang ke-29 tadi kan. Ayat ke-29, ya, surah Al-Baqarah dah ada sab'a samawat. Sebab tu kita tahu dah 7 langit, ya. Jadi tak perlulah ulang. Rabbi sab'a samawat, tak perlu. Rabbi samawat saja sebab understood. Wal ardi, ya, dan bumi juga. Tuhan yang mencipta, yang mengurus, yang memberi rezeki kepada makhluk yang berada di bumi. Wama, dan apa yang di antara kedua-duanya. Ar-Rahman. Ar-Rahman mana Allah yang Maha. Ya, di sini disebut the most compassionate.
Allah yang Maha Pemurah, Allah yang Maha Rahman lah. Rahman tu makna Maha Pemurah. Ya, Allah tu, ya. Jadi apa kita panggil, ya? Siapakah Allah itu? Rabbis samawati wal ard tadilah. Ya, itulah Ar-Rahman tu, ya. Jadi Ar-Rahman itulah, ya, yang mencipta dan menjadikan semua langit, bumi dan apa yang di antara kedua-duanya. Ya. Jadi itu dia punya apa? Dia punya penjelasan dia, Ar-Rahman tu. La yamlikuna minhu khitaba. La yamliku, la nafi, ya. Yamlikuna itu dalam bentuk present tense lah, yamlikuna kan. Ya, dan yamlikuna untuk singular ke plural? Untuk plural. Mana kita tahu plural? Ada waw nun dekat belakang. Yamlikuna, ya, yamlikuna. Asalnya yamliku saja. Yamliku untuk singular. Yamlikuna untuk plural, ya. La yamlikuna minhu khitaba. Ya, maknanya tidak ada, ya, tidak ada siapa kita panggil, tidak ada seorang pun yang memiliki asalnya, ya, yang memiliki, yang menguasai, ya, yang ada akses, ya, ataupun yang berani, ya, minhu khitaba, untuk khitab, untuk bercakap, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maknanya dia di mahsyar besok, ya, tak ada siapa yang berani. Bila Allah tanya, diamlah, tak berani nak cakap. Sebab mulut tak boleh bercakap dah. Macam mana nak cakap? Ya, yang bercakap adalah tangan. Ya, yang mengiyakannya kaki. Ya, al-yauma nakhtimu ala afwahihim, kan? Balik pada surah Yasin ayat 65 tu. Pada hari di mana Allah akan tutup, ya, mulut manusia. Allah akan buat mulut manusia jam, tak boleh nak bercakap. Ya, yang boleh bercakap apa? Ya, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Yang bercakap tangan. Wa tashhadu arjuluhum, yang jadi saksi kaki. Ya, sebab itu pada hari itu tak ada siapa yang berani nak bercakap dengan Allah. La yamlikuna minhu khitaba. Khitab adalah percakapan. Daripada perkataan khutbah. Tak ada yang berani nak bercakap, nak berkhutbah, nak berdebat, tak ada siapa. Ya, kerana apa? Kerana pada hari itu Allah yang Maha berkuasa. Ya, Allah lah Maliki Yaumiddin. Ya, Maliki Yaumiddin. Allah lah Tuhan yang menguasai hari hisab. Ya, hari manusia dihitung amalnya. Ya, tu dia punya cerita dia, tuan-tuan, ya. Okey, ada apa nak tanya pada ayat 37? Ustaz, bainahuma. Baina tu adverb ya? Baina, ya, baina, ya. Baina ni bukan adverb. Ya, sebab apa? Sebab adverb tu menjelaskan verb. Ya, baina tidak menjelaskan verb, tak ada verb pun kat sini. Mana ada verb? Dan dia menerangkan tempat tu antara keduanya. That means adverb. Bukan. Sebab kalau dia adverb, dia mesti datang selepas verb. Ya, contoh kita kata apa kita panggil, ya. I came late, ya. I came late this morning. I came late. Ya, I came late kan. Came tu verb, late tu adalah adverb. Dia menjelaskan tentang verb tu. Dalam ayat ni tak ada verb. Bila tak ada verb, macam mana boleh datang adverb? Tak boleh. Ya, by logic pun tak boleh. Jadi baina tu, ya, dia bukan adverb. Baina tu dia adalah noun juga tu. Ya, dia termasuk noun juga, ya. Baina, antara. Ya, dia kita panggil, kalau kita nak panggil dia preposition pun, mana preposition of place kita panggil. Ya, preposition tempat of place. Ustaz, ya. Ya. Boleh dikatakan tempat. Baina di antara tu kan. Betul. Tempat. Kalau bahasa Arab kita panggil zaraf ya. makan. Ya, zaraf. Kita panggil zaraf. Makan tempat. Tapi Ustaz tak sebut benda tu lagi sebab kita tak belajar lagi. Tapi baina tu adalah noun. Apa Kak Zainab? Baina tu dia noun. Ya, baina tu adalah noun. Ya, dan dia boleh jadi first noun juga. Dia boleh jadi second noun boleh. Ya. Tapi barisnya macam itulah. Biasanya ada dua, baris baina dengan baini. Baina dengan baini. Dia abnormal noun. Hanya boleh dibaca dengan dua cara. Tuan-tuan salin, ya, baina atau baini. Ya, asalnya baina, tapi kalau ada preposition depan dia macam min, ila, ya. Sebab tu kita panggil min baini aidihim. Ya, ya'lamu ma baina aidihim. Itu tak ada min depan. Tapi kalau ya'lamu, ya, min baini, ya. Kalau ada min, baini. Kalau ada huruf min kan. Tapi kalau tak ada min depan, baina saja. Ya, wa ma bainahuma, dan apa yang di antara kedua-duanya. Sebab makna baina tu ialah antara.
ya, antara, ya. Jadi antara ni dia bukan verb, ya, dan dia bukan apa kita panggil, ya, dia bukan apa istilahnya satu lagi partikel, bukan, dia adalah noun, ya. Jadi baina ada dua cara, baina dan baini saja. Bainu tak ada, ya, baina dan baini. Kalau ada preposition depan, dia jadi baini, min baini, ila baini, ya. Tapi kalau dia tak ada preposition depan, maka kita jadikan dia baina sahaja. Ya, jadi baina. Baca asal dia baina lah. Dia tak ada bainu, tak ada, ya, dua saja. Okey, ya, la yamlikuna minhu khitaba. Khitaba tu pasal apa dia tanwin fathah? Pasal apa, ya? Pasal apa dia tanwin fathah? Apa Haji Asy'ari? Khitaba pasal apa dia tanwin fathah? Sebab dia tak ada alif lam, Ustaz. Pasal tak ada alif lam, tapi dia punya fungsi sebagai apa tu? Function dia apa? Dia function sebagai apa? Objek. Objek. Oh ya, objek. Ustaz. Bila dia jadi objek, mana verb dia? Ya, yamlikuna tu lah. Yamlikuna tu. Ya. Jadi patutnya la yamlikuna khitaban minhu, patutnya. La yamlikuna khitaban. Kalau khitaban tu datang selepas yamlikuna, mungkin kita perasan. Sebab lepas verb, ya, biasanya ada noun, ya. Noun tu adalah objek. Sebab tu baca khitaban, ya. Haji Asy'ari kata khitaban tu tanwin pasal tak ada alif lam, betul, memang betul. Ya, itu fizikal dia. Tapi fungsi dia apa? Tuan-tuan kena tahu fungsi. Bila tuan-tuan tahu fungsi, senang cerita. Bila dia jadi objek memang tanwin lah. Ya, sama ada tanwin fathah ataupun tanwin ataupun dia fathah tapi ada alif lam depan. Pasal apa tak ada alif lam? Pasal dia memang dia tanwin, dia umum. Ya, tidak ada yang menguasai, tidak ada yang memiliki hak. Ya, di sini dia kata none can dare speak. Ya, tak ada siapa yang ada keberanian untuk bercakap dengan Allah. Tak ada. Bukan tak ada keberanian saja, tak mampu nak bercakap. Pasal mulut dah dikunci. Mulut dikunci, nak bercakap macam mana? Ya. Kalau tangan yang bercakap, tangan akan cakap benar. Mulut boleh tipu. Ya. Itulah di dunia tu, sebab itulah. Ini sebab mulut boleh tipu. Tapi kalau tangan tak akan tipu. Kaki tak akan tipu. Ya. Jadi itu cerita dia. Jadi khitaban menjadi objek, ya, kepada apa ni, kata kerja ataupun verb yamlikuna. Ada soalan, silakan. Ada apa? Ada Ustaz. Saya nak tanya mengenai Ar-Rahmani. Kenapa baris bawah, Ustaz? Sebab dia menjelaskan Rabbis samawat. Rabb tu. Sebab Rabb tu baris bawah, Rabbi, Ar-Rahman pun baris bawah. Okay. Terima kasih, Ustaz. Ya, sama. Ya. Jadi memang Ustaz tunggu daripada tadi soalan, tapi tuan-tuan tak tanya. Ya. Jadi alhamdulillah ada persoalan baru kita jawab. Ar-Rahmani. Ya. Kalau dia duduk depan pun Ar-Rahmani Rabbis samawati wal ard. Ya. Jadi Rabbis samawati wal ard Ar-Rahman. Tetapnya sebab Ar-Rahman tu menjelaskan tentang apa, ya? Tentang the Lord, ya, of the heaven tu. Tuhan yang mencipta langit dan bumi dan apa yang di antara keduanya. Yang sifatnya ialah penuh dengan rahmat. Ar-Rahman. Ar-Rahman tu menceritakan tentang Rabb tadi. Jadi bila Rabb tu Rabbi, maka Ar-Rahman pun baris bawah Ar-Rahmani. Ya. Dan dia tidak perlu didahului oleh waw, tak, ya. Sebab kita bukan cerita tentang apa kita panggil macam tadi, macam Al-Ardi tu dia sambung cerita As-Samawat tu. Ya, dia sebagai sentence connector waw. Macam Ar-Rahman tak perlu. Ya, sebab dia menjelaskan saja. Tak perlu ada waw di situ, ya. Yang ada waw ialah Al-Ardi tadi. Okey, ada apa lagi? Silakan. Ada apa nak tanya? Ya. Yamlikuna tu, Hmm. the present tense, Present tense, betul? because of the ya. Ya, yeah, at the beginning. Lepas tu, ya, at the beginning. Lepas tu, waw nun tu is plural. So, this is masculine. Dia masculine, ya. Asalnya masculine lah. Grammatically speaking, masculine. Tapi bukan masculine saja, ya. Sebab dalam Quran dan hadis, ya, walaupun dia masculine, tapi dia komprehensif, masuk juga feminin. Okay, alright. Kita dah sebut dulu, kalau tuan-tuan masih ingat, Quran, kalau dia sebut masculine, dia masuk juga feminin. Tapi kalau Quran sebut feminin, dia memang feminin saja.
Okey. Ya. Terima kasih Ustaz. Itu dia punya basic prinsip ya, principle yang kita kena faham. Okey, ada lain silakan. Dia punya past tense verb dia malaka ya Ustaz. Malaka, betul ya. Jadi malaka yamliku. Apa makna malaka? Telah memiliki. Telah memiliki ya. Jadi malaka ya. Yamliku sedang ataupun akan ya. Jadi kalau tuan-tuan tengok dalam kamus jadid kita, ambil mim lam kaf 3 huruf. Ya, root word dia malaka. Pasal apa ka di belakang? Sebab dia past tense. Ya. Kalau present tense yamliku. Ya. Kalau dia punya apa kita panggil ya, kalau dia punya dua malaka telah memiliki, yamliku sedang atau akan. Kalau dua dia ya. Amliku. Dua pelaku, bukan present tense. Pelaku dia. Mulkan. Kalau mulkan tu dia apa kita panggil? Mulkan tu jadi masdar, dia jadi apa? Verbal noun. Ini dia punya dua dia, orang yang macam pemilik. Malik Ustaz. Malik min alif lam kaf Malik ya. Malik mana pemilik, the owner of. Malaka telah memiliki ya, own something. Yamliku he owns ya, dia memiliki. Kalau Malik the owner of ya, Malik ya. Kalau dia raja buang alif, Malik. Ya, tapi kalau dia kalau bukan perintah dia bukan raja, Ustaz dia pemilik imlik Malik. ya. Ya. Ustaz kalau jadi perintah amar imlik. Kalau malaka yamliku imlik, betul. Ya. Jadi tuan-tuan boleh tengok pada itulah ya, pada kita punya apa kita panggil ya, kita punya itulah ya. Kamus jadid. Tengok kamus. Tuan-tuan nak tanya tu, tengok kamus jadid. Page 209. Berapa? 209. Okay. Tengok 209 tuan-tuan. Belakangan. Balik ke berapa? Belakangan. 1, 2, 3, 4. 7 dari bawah. 7 daripada bawah ya. 2 berapa tadi? 200? 209. 209 ya. Okey, 209. Ya. 209 dah jumpa. Kanan. Ya. Malaka, apa terjemahan dia? Telah memiliki, bukan? Malaka ya. Jadi malaka yamliku ya. Maknanya memiliki ya. Berkuasa, ada dua. Ya. Jadi boleh tandakan malaka dia punya present tense yamliku ya. Kemudian ada mulkan. Jadi mulkan tu sebab tu kita ada surah Al-Muluk. Ya. Al-Muluk makna kerajaan ataupun pemerintahan. Tapi kalau orang yang memiliki, malik min alif lam kaf. Malik ya. Kalau dia raja, malik, hilang alif. Ya. Tapi kalau dia bukan raja, dia hanya gubernur ataupun dia jadi penguasa ya. Dia kita panggil malik panjang. Malik ya. Okey, selesailah. Itulah dia ya. Kemudian kalau tengok bawah tu, bawah pada malak kita ada malakun ya. Ini malakun ni dia bukan verb lagi lah, dia noun ya. Malakun ya, itu malaikat kalau dia satu, singular. Kalau ramai malaikah, jamak dia malaikah. Tapi orang Melayu kita dah terima malaikah tu satu, malaikat Jibril kita panggil. Malaikat Israfil ya, malaikat Israel. Sedangkan malaikat tu plural. Patutnya bukanlah. Ya, sebab tu dalam surah Sajdah kita baca ya, malakul maut ya, maknanya satu malaikat ya yang mencabut nyawa ya. Jadi kalau ramai baru malaikatul maut. Tapi kalau satu malakul maut. Malaku Jibril ya, malaku Israfil. Sebab dia satu, dia singular ya. Tapi kita orang Melayu biasa kita tak ambil peduli sangat. Kita hentam malaikat semua ya, sedangkan dia singular. Okey ya, ada apa lagi kat sini kalau ada? Ustaz, tapi kalau dia dua, kenapa dia tak domah? Kalau dia dua, pasal apa tak domah?
Kan biasa kalau dua pun domah kan. Kat mana ni? Tengok kat mana? Okay. Because kat sini ada verb, ada objek. So dia tak ada subjek, dia ada dua. Hmm. Dua biasa lepas the verb. Hmm. Tapi kalau dua pun biasa tanda dia domah kan. Kalau tak ada alif lam, dia tanwin lah. Tanwin domah. Okey. Tapi kat mana apa Kak Abidah merujuk kepada ayat mana ni? La yamlikuna minhu hitaba. Mana ada dua kat situ? Dua tak nampak. Dua tu hidden. Oh, Mana ada dua? Tak ada dua. yang saya keliru sebab tadi Ustaz kata ada dua. So tapi saya tak nampak dia punya dua. Sebab tu saya keliru tadi. Saya tak kata. Saya bagi tahu sebab akak dengar betul-betul, ya. Soalan dia bermula, Ustaz bagi dia punya senario dia. Soalan dia bermula daripada Malaka tadi. Ya, siapa yang kata Malaka tadi, ya? Liz. Kak Liz kata Malaka kan Ustaz? Betul. Ya, Kak Liz tadi kan sebut, betul ya? Malaka kan? Betul Ustaz. Okey, jadi Ustaz pun bagi tahu Malaka dia punya present tense yamliku atau present tense atau future tense dia yamliku. Kalau dia jadi noun ataupun dua, ya, dia bukan merujuk pada ayat ni sebenarnya. Kita bagi contoh daripada kamus saja. Okey, Ya. okey. Tapi kalau akak nak letak noun dia la yamlikuna, ya, dia punya dua dia sebenarnya tak nampak, dia hidden. Ya, patutnya ya home lah tu. Yamlikuna tu home. Ya, maknanya home yamlikuna, ya. Tapi tak perlu letak sebab understood. Yamlikuna tu memang home. Sebab kalau huwa yamliku, ya, kalau home yamlikuna, ya, jadi mereka, ya. Tapi di sini kita tak perlu sebut mereka lah sebab ini sekadar nak menunjukkan none, tak ada seorang pun, ya, nobody, ya, yang memiliki capacity ataupun kemampuan untuk bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebenarnya kat sini tak perlu letak dua dia sebab understood aja. Ya, ni tinggi sikitlah, ya. Tu mungkin Kak Abidah tadi. Tapi Kak Abidah faham kan nak jadikan dua tu malik. Memang malikun lah, malikun. Cuma Ustaz tak bagi tanwin, ya. Memang tanwin lah. Kecuali dia ada alif lam kat depan. Okey, ada lain silakan. Ada apa? Tuan-tuan, kalau ada, kalau tak ada kita sambung satu ayat lagi. Ustaz boleh explain balik tak macam mana by now tu dia noun? Sebab dia memang kategori noun, ya. Kalau dalam bahasa Arab kita tak sentuh lagi. Dalam bahasa Arab kita panggil dia apa kita panggil, ya, kita panggil dia ialah zaraf, dia panggil zarfun. Dia masuk kategori zaraf. Zaraf tu memang semua noun. Ya, antaranya baina, qabla, ya, macam qabla sebelum, ya, kalau ba'da selepas, kalau baina in between. Itu semua dalam bahasa Arab dia panggil zarfun. Ya, zaraf, ya. Dalam bahasa orang putih kita panggil preposition of time atau preposition of place. Ya, kalau macam ni baina ni preposition of place. Ya. Dia bukan preposition yang kita faham macam particle tu, dia bukan particle. Ya, itu particle, ya, itu particle of preposition. Ini preposition of time, preposition of apa ni place. Dia termasuk kategori, kita belum sentuh lagi Kak Zainab. Sebab tu Ustaz tak cerita Belum dikit. belajar lah Ustaz, belum belajar. Belum belajar lagi. Okey. Ya, jadi insya-Allah nanti kita jumpa. Cuma buat masa ni Kak Zainab kena terima baina tu dia noun. Ya, dia adalah noun, ya. Dia kategori preposition of time, ya, ataupun preposition of place. Preposition of time dan preposition of place ni dua-duanya adalah noun, dia kategori noun. Sebab tu kita tak boleh apa kita panggil, ya. Tak boleh kata dia verb, tak boleh. Dia bukan verb, ya. Ataupun tadi Kak Zainab kata dia adverb, lagi bukanlah, ya. Okey, ada apa lagi? Silakan. Kalau ada apa-apa. Ada? Ya. Haji Asyari nak tanya ke? Oh, tak. Okey, ya. Tak ada, ya. Kalau tak ada kita tulis man. Man panjang sikitlah, ya. Kita man ni panjang. Tanya Ustaz, Ya. Rabbis samawat. Bila masa kita nak guna rabba, rabbu, rabb, Bila masa nak ayat guna Quran. Rabbu, kalau dia jadi subjek, Rabbana atina.
Rabban. Rabbis. Jangan campur, jangan campur. Kalau kita cerita Rob, jangan campur na kat belakang. Apa semua nanti lagi pening akak Nur ini. Jadi Bukan soalan ni ada senang. Rabb, Hmm. Rabbi. Rabbis samawati. Bukan tak? Rabba. Ada ke Rabba? Ada. Kalau dia jadi objek, Rabbah lah. Kalau dia jadi subjek, Rabbu. Oh, you buat macam tu. Okey. Dia konsep asal saja. Macam tadi Allah kan. Kita kata Allah tu. Pasal apa Allahu? Pasal dia subjek. Pasal apa Allah? Dia objek. Pasal apa Allahi? Ya, dia jadi second noun atau dia datang lepas preposition. Dia benda yang sama je. Rabbu subjek. Rabba objek. Rabbi dia jadi second noun ataupun dia datang selepas preposition. Ya. Ayat ni, ayat yang ke 37 ni, ya. Memang kita tak nampak pasal dia sambung pada ayat 36. Okey. Soalan yang bagus kerana ini, ya. Tuan-tuan sekarang tengok ayat 70 surah 78 ayat 36. Mari kita tengok. Supaya kita dapat dia punya konteks dia. Tuan-tuan buka surah 78. Ya, ambil Quran. Masing-masing buka surah yang ke-78. Ya. Ambil Quran masing-masing. Dah jumpa, ya. 583 Ustaz. Ya, ya. Muka surat 582, ya. Surah An-Naba. Ya, kita sekarang berada pada ayat 37. Tuan-tuan tengok ayat yang ke-36, ya. Jadi kalau 36, ya, kita nak tengok pasal apa dia jadi Rabbi tadi. Ya, jadi Rabbi tadi pasal dia cerita depan tu, cerita yang depan tu, ya. Okey, jaza'am. Jaza'am min rabbika. Itu surat berapa, Ustaz? Buka surat 583. Thank you. 583. Ustaz Disconnected. terputus ke? Ustaz terputus ke? Ayat berapa? Dah hilang. Terputus ni. Putus. Ayat atasnya 36. Kan ada min rabbika atau 26. Rabbis samawati wal ard wa ma bainahuma rahman la yamlikuna min khitaba. Oh. Putuslah. Ustaz terputus ya. Ustaz tengah berusaha nak sambung semula. Okey Ustaz. Tolong beritahu ya. Ya. Already informed. Okay. thank you. Alright. Sabar ya. Ustaz terputus.
Okey, tuan-tuan, ya. Boleh dengar ya? Ya, ya Ustaz. Okey. Boleh Ustaz. Tengok balik ayat tadi, ya. Ustaz tak share ya, sebab tak ada dalam kita punya buku tu. Tuan-tuan tengok saja surah An-Naba, surah 78, ayat yang ke-36. Ya, tadi kita sebut jazaa'an min rabbika. Jazaan sebagai balasan, jazaan min rabbika daripada Tuhan yang mencipta engkau. Ya, wahai Muhammad. Jadi asal-asalnya dah rabbika, ya. Atauan sebagai pemberian hisaba, ya, yang tidak apa kita panggil, yang tidak terhitung, maknanya uncountable. Ya, hisaban. Atauan hisaba adalah sebab Allah bagi pada kita, Allah punya pemberian tu dia uncountable. Ya, sebab Allah bagi macam-macam. Ya, jika kamu nak menghitung nikmat Allah tak boleh nak hitung. Jadi pada ayat yang ke-36, ya, kita ada perkataan rabbika. Jadi untuk sambung cerita rabbika tu, sebab tu rabbis samawati wal ard. Kat Nuraini, ya. Sebab tu rabbis samawati wal ard. Pasal ayat 36 dah ada rabbika. Sambung saja. Rabbika. Boleh ya? Okey. Okey, tu cerita. Boleh. Terima kasih. Ya, sama. Ada apa soalan lagi? Silakan. Kalau ada soalan, ya, yang berkaitan dengan kita punya ayat tadi, ya, kalau ada, silakan. Kalau ada. Macam Baina tu saya tengok dia punya translation location adverb dia panggil. Nak sharing je lah. Dia panggil Location adverb. Location adverb. Oh, dia sebab kurang itulah, sebab adverb tu ya. Kalau Ustaz panggil preposition of time atau preposition of place. Yes. Location adverb. Zaraf lah tu. Okey. Tapi tak apa, dia susah nak dipahami sebab adverb tu orang dah faham, adverb tu menceritakan tentang verb. Sebab adverb tu adalah adjective, the adjective of verb. Dia adjective of verb. Dia menjelaskan tentang verb. Kalau kita letak situ apa kita panggil tadi, ya. Adverb, location adverb, ya. Kalau Ustaz tak berapa kena. Ya, sorry lah ya kalau Ustaz tak berapa kena. Sebab tu Ustaz terjemahkan preposition of time ataupun preposition of place. Ya, tu jauh lebih apa kita panggil, ya, lebih bagus lah. Ya. Jadi itu lebih bagus ya. Okey, Ustaz share balik ya. Boleh tak share balik? Ya. Kalau Ustaz boleh share balik. Ya, ya. Okey, dapat, alhamdulillah ya. Jadi baina tu ya lebih sesuai kita terjemahkan sebagai preposition of place. Sebab dia menceritakan tentang tempat. Ya, kalau contoh kita kata ya, bainal maghrib wal isya, itu tentang masa di antara maghrib dengan isya, itu cerita preposition of time. Tapi antara langit dan bumi itu preposition of place. Ya, macam itulah kita capture dia. Ya, itu lebih senang ya daripada kita sebut adverb of location adverb. Itu kalau bagi Ustaz itu lagi complicated. Ya, itu terserahlah tuan-tuan ya, sebab Ustaz nak mudahkan aja ya. Jadi kalau kita terima dia sebagai adverb, jadi adverb tu biasanya menerangkan tentang verb. Tu lebih mudah untuk kita terima hakikat. Macam adjektif lah ya, dia sifat kepada nama, kata nama. Rumah besar contoh kan, rumah besar. Jadi besar tu adalah adjektif kepada rumah tadi. Tapi kalau kita kata datang lambat, ya, datang tu verb. Lambat tu adverb dia sebab dia menjelaskan tentang yang tu. Itu lagi senang adverb. Tapi kalau kita kata adverb of location atau location adverb, yang tu lagi pening orang nanti. Ya, lebih baik kita terima dia sebagai noun saja. Sebab adverb bukan noun. Ya, adverb bukan noun. Ya. Jadi itulah cerita dia. Okey ya, balik pada perbincangan kita tadi ya. Kalau kita boleh sebut secara lebih detail ya, dia punya apa kita panggil ya, dia punya man ya. Sebab kita ada apa sangkut tadi ya. Ya, kita sebutlah man ni ya. Ustaz sambung sikit, kalau kita sempat siaplah, kalau tak sempat kita sambung aje. Wa qulil haqqu min rabbikum. Ya, wa qul, dan katakanlah ya wahai Muhammad. Kita kena faham dalam Quran bila Allah kata qul, katakanlah, itu memang nabi yang Allah perintah tu kepada Nabi Muhammad lah. Wa qul, katakanlah wahai Muhammad. Al-haqqu, kebenaran itu, al-haqqu min rabbikum. Al-haqqu di sini dibaca dengan dhamma. Sebab apa tuan-tuan? Pasal apa al-haqqu dibaca dengan al-haqqu? Pasal apa tak baca al-haqqi,
Ya, Kak Noraini, ya. Al-Haqqu ni. Ini macam Kak Rani tanya tadi. Sebab apa Al-Haqqu? Dia jadi apa tu? Fungsi dia apa? Sekejap, mana dia? Ni, Subjek. jangan tengok buku, tengok yang Ustaz share dekat skrin. Ya, saya tengok Ustaz punya, saya pun tak ada buku ni. Subjek. Al-Haq. Subjek, Al-Haqqu. Dia Subjek, dua. jangan bimbang. Memang dia betul. Kalau Ustaz nak kata apa kita panggil, ya, dia apa? Dia Second noun pun lah. tak boleh second noun. Objek sebab dia Al-Haqqu domah kan? Ya, jadi Dia tak boleh second noun. okey ya. Al-Haqqu min rabbikum. Kebenaran itu, the truth, ya, min rabbikum, Dari? dari Tuhan kamu. Pasal apa Robbi baca Robbi? Pasal apa tak baca Robbu Kak Noraini? Ada min. Ada min. Okey, dah faham lah tu. Clear lah tu. Ah, Ya. Okey, kum tu jadi, kalau Robbi first noun, kum tu jadi Second noun. pasal apa dia tak baris bawah kalau dia second noun? Dia tu kira tak boleh tukar. Yalah, Dia sebab tak- dia apa? Dia pronoun. Sebab dia Abnormal. Personal noun. Abnormal kan? pronoun. abnormal. Mabni. Abnormal. Dia abnormal noun ya. Dia abnormal noun dan Personal abnormal noun kejap. Mabni. Jadi abnormal noun tak boleh baca dengan cara lain ya. Sebab dia pun pronoun ya, pronoun yang dibaca separuh. Macam tadi kita kata assalamualaikum kan. Assalamualaikum disambung. Ya. Kalau assalamualaikum kan, assalamualaikum. Kum tu dia datang selepas ala. Ala tu adalah preposition. Kat sini bukan preposition, dia second noun. Ya, jadi Second noun. patutnya wa qulil haqqu min rabbikumi. Kumi patutnya lah. Mim tu baris bawah tapi tak boleh sebab dia memang kum. Dia memang abnormal. Selesai. Ya. Okey, kita sambung ya. Orang lain pula. Ustaz, Ya. Al-Haqqu tu, Haqqu tu, dia doma. Can we say itu huruf asal? Huruf asal tu masuk huruf asal tu yang mana? Yang qaf tu? Yang qaf tu. Huruf asal tu biasa doma. merujuk kepada, huruf asal tu biasa merujuk kepada verb. Yang ni noun. Dia boleh jadi dua kan Ustaz? Verb. Ni bukan verb, ni noun. Ya. Dia boleh jadi dua kan Ustaz? Noun dia hakun lah Ustaz. Ya, hakun lah. Kalau dia tak ada alif lam, Okay. hakun. Hakun. Ustaz ruwatnya kan kof kan? Yalah, Kof. hakoko lah. Patutnya hakoko. Sebab double qaf lah. Sebab ada Ya. ni kan, ada apa? Ada tasydid tu, ada syaddah kat situ. Okey, tak apalah ya. Kita dah tahu dah al-haqqu boleh baca hakun. Ya, pasal apa tak baca hakun? Dah ada alif lam depan, macam nak baca hakun. Kalau tak ada alif lam, hakun lah ya. Tapi kita sedang menceritakan tentang kebenaran itu. Ya. Kalau hakun maknanya mana-mana kebenaran. Dia jadi singular. Ya. Kalau al-haqqu ni dia memang singular juga, tapi singular yang menunjukkan spesifik. Kebenaran itu jadi ada the tu. The truth. Sebab kita nak masukkan the tu. Sebab tu dah ada alif lam. Ya, cuba tengok bawah kan. The truth. Pasal apa the truth? Ya, sebab ada alif lam. Alif lam tu yang menunjukkan dia tu ada apa? Artikel the. Ya. Okey. Al-haqqu min rabbikum. Spesifik. Dia spesifik. Faman syaa falyu'min. Ya, sambung sikit lagi. Faman syaa maka. Yang ini kita kata immediate ni. Kalau summa, dia ada ambil waktu. Summa kemudian, tapi kalau fa ya lalu ya ataupun segeralah, maka man syaa, man tu soalan ke, siapakah ke ataupun sesiapa man tu? Sesiapa yang Memang nampaklah sesiapa kan, sebab whoever kita dah kuningkan kat situ, whoever ya. Jadi man tu makna sesiapa, anyone, whoever ya. Lelaki ke perempuan? Campur. Dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Faman syaa, maka sesiapa syaa yang berkehendak, sesiapa yang mahu, fal yu'min ya, maka bolehlah dia beriman ya. Ni suratul kahfi ni kita baca tiap-tiap minggu ni ya. Faman syaa fal yu'min, bukan maknanya kalau macam tu kalau tak beriman pun bolehlah. Memang boleh, tapi tanggungjawab sendirilah ya. Sebab Allah dah hantar nabi, Allah dah hantar rasul untuk bagi petunjuk
Kemudian kita boleh pilih lah. Ya. Nak jadi macam Abu Bakar pun boleh, nak jadi macam Abu Jahal pun boleh. Ya. Nak jadi macam Abu Sufyan pun boleh. Mula-mula tak beriman, kemudian beriman. Kalau Abu Jahal, daripada mula sampai habis tak beriman. Ya. Abu Bakar, daripada mula sampai habis beriman. Abu Sufyan, mula-mula tak beriman, ya, kemudian beriman. Ada 3 Abu. Nak pilih yang mana satu? Abu Jahal, Abu Bakar, Abu Sufyan. Ya. Jadi ada satu lagi, Abu Talib. Ya, dia sayang Nabi, dia suka Nabi, dia bertahan Nabi, tapi dia tak lafazkan syahadah. Ya, ada 4 Abu kat situ. Abu mana yang kita nak? Ya. Jadi mana sesiapa yang mahu falyu'min, maka hendaklah dia beriman. Hendaklah, ya. Hendaklah dia beriman. Ya. Tapi di sini dalam terjemahan dia kata let them disbelieve, let them, ya, ataupun let him disbelieve. Siapa yang nak, maka boleh dia beriman. Wa man syaa falyakfur. Dan sesiapa yang hendak, dia boleh kufur. Ya, bukanlah maknanya kita boleh suka-suka hati, tak. Ya, kita kena bertanggungjawab lah. Contoh macam kat sekolah kan, cikgu beritahu. Ya, exam kita ujung tahun. Ya, siapa yang nak dapat kejayaan, belajarlah sungguh-sungguh. Ya, tapi siapa yang bermain apa semua, tanggungjawab sendirilah. Macam itulah ibarat dia. Okey, ya, sebelum kita tamat ada apa soalan, silakan. Faman syaa, maka sesiapa, ya, tengok yang kuning ni, syaa, maka sesiapa yang mahu. Syaa tu dalam bentuk past tense, ya, syaa. Ya, kalau dia punya present tense, yasha'u. Ya, yasha'u. Ini syaa, ya. Faman syaa, maka sesiapa yang mahu, falyu'min, maka hendaklah, ya, dia beriman, ataupun bolehlah, haruslah kalau dia nak beriman. Ya. Wa man syaa, dan sesiapa yang mahu falyakfur, maka bolehlah dia nak kufur. Tapi tanggungjawab sendirilah. Bukan maknanya Allah kata suka-suka hatilah, bukan. Ya. Ini nak bagi 2 kedudukan. Ya, 2 keadaan manusia. Ada yang beriman, ada yang tidak. Beriman tu pilihan kita, ya. Nak kufur pun pilihan kita, tapi tanggungjawablah atas konsekuen dia, macam itulah. Okey, ada apa? Silakan. Ada apa nak tanya? Ya. Maaf. Macam mana kita tahu yang ni is in the third person sebab dia kata them? Sebab tu ingat tak dia punya peraturan kelas ni apa dia? Who will decide? Ya. Ustaz. Now you know already, right? So dengar cakap ustaz, ya. Kalau tidak buat apa ustaz ada, tuan-tuan baca sendiri je lah. Tak payah datang kelas kan. Ikut je, tak boleh. Sebab tu ustaz tak setuju. And whoever wills, let him believe. And whoever wills, let him disbelieve. Sebab dia yu'min tu dalam bentuk singular. Kak Liz, yu'min tu mufrad ke jamak? Mana tadi tu Ayat tu. singular. Yu'min. Ini mufrad, Ustaz. Yalah, singular lah. Kalau plural macam mana, ya? Kalau plural Yu'minu. kalau plural yu'minuna, yamlikuna ni, yamlikuna ada waw nun. Bila ada waw nun barulah them. Barulah Kalau them. plural dia una kan? Jadi kat sini dia yu'min. Yu'min ni dia singular. Ya. Faman syaa, maka sesiapa yang suka, whoever wills, let him believe. And whoever will, let him disbelieve. Ya. So macam itulah. Kalau Ustaz terjemahkan him, bukannya them. Okey, terima kasih Ustaz. Dia sama. Ustaz, yang mana perkataan let him tu? Lam. Ada perkataan huruf. Bolehlah. Satu huruf. Fa. Bukan fa. Fa tu maka. Okey, maka Lam. lam. Oh, fa, lam. Okey, lam. Dia bukan perkataan, dia huruf je. Lam aja. Wah. Okey, Ustaz. Ya. Jadi yang lam tu, itu bagus soalan tu. Ustaz yakin ramai tak nampak juga kat maraton. Ya, you are not the only one. Ramai lagi yang mungkin tak nampak, tapi cuma dia tak bercakap je. Dia diam. Ya, tapi you have apa kita panggil, ya, you have asked the question, ya, and represented them, ya. Akak dah represent orang lain dah, ya.
Jadi lam itu yang maknanya let tu. Kita terjemahkan maka ya sesiapa yang nak beriman ya, siapa yang hendak maka berimanlah dia. Ya, let him believe. Ya, let him believe ya. Kalau tak ya, kalau whoever will, siapa yang nak jadi kafir, falyakfur, maka let him disbelieve. Tentu je lah cerita dia. Okey ya, kita tangguh kat situ ya. Mudah-mudahan ada manfaat. Ada last soalan, silakan kalau ada apa sebelum kita tamat. So di Ada? situ them salah lah Ustaz. Should be he or she lah macam tu ya. Kalau ustaz lah ya. Ini bukan Okay, buku Ustaz. ustaz, jadi sebab lagi faham, sebab kalau them kena satu lah fal yu'minuna. Ada waw kat belakang kan? Okey Ustaz. Okey Betul ya. Ustaz. Sebab saya cek dalam tafsir lain, memang is singular. Him. Ya. Let Him kan? him believe and whoever wills. Boleh Dia boleh kata bagi tahu, let him boleh believe. bagi tahu kat mana tu rujuk tafsir apa tu supaya orang lain boleh rujuk lepas ni. Saya guna yang Green tag. word by word Quran word by word. Siapa tu? Siapa punya tu? By whom? Oh, by whom ke? Kalau ada lah. Itu online ke? Online. Jadi kalau nak cari macam mana? Ya, ataupun tengok mana-mana Quran English translation lah. Abdullah Yusuf Ali ke atau sebagainya, boleh jumpa lah. Saya punya saya tengok green tag tu. Green tag ya. Memang let- him ke? Him ke? Dia kata let him believe. Okey, tu proven lah. Ya, memang kita tidak menyalahkan orang ya, cuma kita kata yang lebih tepat let him lah ya, instead of let them ya, let him. Itu je lah jawapan dia. Okey, terima kasih kepada semua. Thank you. Yang bahasa Malaysia dia beriman Ustaz. Dia tu pun lelaki kan? Dia Seorang. dia Singular. hendaklah dia beriman. Okey. Betul ya. Okey, terima kasih pada Persatuan Wanita Islam Prihatin, pada semua ya yang sama-sama masih lagi menjayakan kita punya kelas ya. Ajak kawan-kawan yang especially yang dah ada background lagi bagus. Ya, ada background belajar kat mana-mana, ajak dia datang ya. Give it a try lah ya. Kalau bila dia datang kelas dia rasa macam tak minat, tak suka, tak apalah. Ya, tapi paling kurang kita ajak dia. Kita dapat pahala ajak orang. Mana tahu ya tiba-tiba dia minat pula ya. Lagi bertambahlah jumlah kehadiran nanti insya-Allah. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz dan pengajar. Dan Tuan Haji Nazri. Wa antum jazakumullah khairan. Terima kasih Haji Nazri. Sama-sama. Assalamualaikum semua. Haji sihat Haji? Baik, alhamdulillah. Ya. Haji Mazidah sihat Itulah batuk ni tak sesudah Ustaz. Ni Oh. Tuan Haji. Okey. Assalamualaikum. Amin. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haji, rakaman sebelumnya Haji masih tak dapat semua kan? Ada di YouTube playlist. Oh ya ke? Macam mana saya tak jumpa? Tak apa, nanti saya cek balik ya. Tengok playlist Assalamualaikum. Ada. Ya. Okey. Assalamualaikum. Salam Haji.